kebakaran melibatkan sebuah rumah kelas A, rumah kediaman, yang di mana kebakaran ini telah melibatkan dua mangsa, iaitu remaja perempuan berumur 19 tahun bernama Tivia, anak lelaki Balan, dan kanak-kanak lelaki berumur 3 tahun bernama Vishnu, anak lelaki Balan. Kedua-dua mereka apabila sampai, bomba dapati telah dikeluarkan oleh orang awam dan kebakaran telah memusnahkan keseluruhan rumah. Dan kita telah menghantar 3 buah jentera, iaitu satu jentera daripada Balai Bomba Batu Arang dengan jumlah anggota 7 orang, dan Balai Bomba Sungai Buloh, satu jentera dan satu water tanker seramai 15 orang. Keseluruhan operasi bersama pegawai kanan adalah 25 orang. Kita sampai jentera pertama lebih kurang 9 minit dan kita dapati memang keseluruhan rumah telah terbakar dan hampir keseluruhan terbakar. Dan mangsa telah pun dikeluarkan oleh orang awam dan kanak-kanak lelaki telah dihantar ke hospital oleh orang awam juga, ke Hospital Sungai Buloh.